Station Halim. Aku nak kerja dekat radio station ni. That talk set. Yes baby. Oh, yes. I got goosebumps like. Nama saya Halim. Oh, keluarlah. Untuk info traffic, saya Jamal Jamaluddin. Yeah. Lepas tu after a few months, kita mulakan juga Kelab Bujang Nandara Era. Ingat tak? Linda dengan Kut Sia kena jadi goalkeeper. Yes. Rhythm dan juga lirik kerana Halim tak boleh. Stop it. Okay. 20 tahun kemudian. Rekod Malaysia yang pertama. Malam yang kita nyanyi ramai-ramai, Kemenang City nyanyi, itu sangat-sangat indah.